Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Huawei Honor 7 untuk pasaran global yang mana ia akan dilancarkan di Malaysia pada bulan hadapan. Dari segi spesifikasi, Honor 7 membawakan chip pemprosesan 8 teras Kirin 935, memori 3GB RAM, kamera 20MP serta sokongan pengimbas cap jari. Pihak Samsung pula telah mengumumkan harga Galaxy Note 5 di Malaysia iaitu berharga RM2,699 manakala S6 Edge Plus pula berharga RM3,099. Kedua-dua peranti ini bakal dijual bermula minggu hadapan bersama variasi dual SIM. Bercakap mengenai Note 5, pihak Samsung telah mengingatkan pengguna supaya tidak memasukkan S Pen secara terbalik bagi mengelakkan kerosakan sensor stylus pada telefon tersebut. Microsoft pada minggu ini telah memperkenalkan Nokia 222 iaitu telefon dengan keupayaan internet dengan bateri bertahan sehingga hampir sebulan. Mereka juga telah menawarkan Cortana untuk Android dalam bentuk beta namun terhad untuk pasaran Amerika Syarikat buat masa ini. Dalam berita lain, Microsoft juga telah mengumumkan yang mana Windows 10 kini telah digunakan lebih 75 juta peranti di seluruh dunia. Minggu ini, pihak Asus telah mengumumkan Zenfone 2 Deluxe iaitu variasi yang hadir dengan ruangan storan sebesar 256GB. Mereka juga telah melancarkan ZenPad 7 di Malaysia yang mana ia dijual pada harga RM749 manakala ZenPad 7C dijual pada harga RM499. Bagi anda yang ingin membeli Asus Zenfone Selfie, anda boleh hadir ke Mid Valley Mega Mall pada 30 Ogos ini dan pembeli terawal akan menerima loli flash dan power bank Asus ZenPower. Pihak Oppo telah memperkenalkan Oppo R5S dengan rekaan nipis bersama sokongan memori 3GB RAM. Dari segi spesifikasi, ia hadir dengan skrin bersaiz 5.2 inci, chip pemprosesan Snapdragon 615, kamera 13MP dan ColorOS 2.0. Di samping itu, Oppo Mirror 5 dengan rekaan kerangka belakang unik telah ditawarkan di Malaysia pada harga RM998. Beberapa peranti lain turut dilancarkan untuk pasaran tempatan antaranya Alcatel One Touch Flash Plus yang sedia diperatempah pada harga RM499 di Lazada. Bagi peminat Sony, peranti Xperia C5 Ultra Dual bakal dijual pada harga RM1,399 manakala M5 Dual ditawarkan pada harga RM1,599 bermula minggu hadapan. Pihak Xiaomi pada minggu ini telah mula mengedarkan MIUI 7 Beta yang mana sedia dimuat turun pengguna Redmi 2, Mi 3, Mi 4i, Mi 4 dan Redmi Note. Mereka juga telah menyokong bayaran melalui bank tempatan pada halaman mi.com/my tanpa perlu lagi bergantung pada pembayaran melalui PayPal seperti sebelum ini. Pada arena perkhidmatan internet, Facebook dilihat telah menguji pembantu pintar digital di dalam fungsi Facebook Messenger yang dikenali sebagai M. Melaluinya, pengguna boleh mendapatkan beberapa info dan cadangan seperti mana yang dilakukan pada Siri, Cortana dan Google Now. Selain itu, carian di Google pada desktop kini telah mula memaparkan keputusan carian daripada Twitter bagi memudahkan pengguna mencari sesuatu perkara dalam masa nyata. Akhir sekali, bagi menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Apple telah mengumumkan tarikh pelancaran iPhone 6s yang mana bakal berlangsung pada 1 pagi 10 September ini mengikut waktu Malaysia. Bagi penggemar Instagram, aplikasi Instagram kini tidak lagi terhad untuk gambar segi empat sama sekaligus membolehkan gambar dihantar dalam bentuk portrait dan landscape. Jika anda ingin melihat pesisiran pantai semenanjung Malaysia, Google Malaysia dengan kerjasama Persatuan Pencinta Alam Malaysia telah siap menyediakan Google Street View bagi memudahkan anda melihat pantai serta warisan laut tempatan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!